Thank you.
Mana anaknya? Nina, tuanku. Kenapa Sarawak? Sain. Ni Prince Ahmad ada ni, Prince Ahmad. Bagus nasib. Hai, Sain. Terima kasih. Tengku Ahmad ada, Tengku Ahmad. Tengku Ahmad. Thank you. Selfie. Tengku Ahmad. Jaga abang polis. Tengku, saya. Handsome tak adik saya? Mak. Tu tengok apa? Dah. Sana. Sudah makan semua? Sudah. Yeah. Bye, thank you. Best Sarawak. Sarawak is so fun. Oh, okey, yang belakang pula, yang belakang, yang depan, yang selesai ni ke belakang. Ini adik saya, Tengku Ahmad. Selamat datang semua, ini masa